Pukul 1 pagi, Iswandi melangkah masuk ke dalam lift. Sepi, tiada sesiapa, hanya dia seorang. Pintu lift tertutup perlahan dan tiba-tiba bau itu datang. Bau wangi yang terlalu kuat, terlalu harum untuk tempat yang sepatutnya kosong pada jam sebegini. Iswandi tahu, lift ini sepatutnya dikosongkan sejak tadi. Tiada sesiapa yang sepatutnya berada di sini. Tiada sesiapa yang sepatutnya meninggalkan bau itu. Pintu lift terbuka. Iswandi melangkah keluar, melakukan kerjanya dan kembali semula ke dalam lift. Pintu mula tertutup dan dalam celahan pintu yang semakin sempit itu, dia ternampak sesuatu. Seorang perempuan berambut panjang sedang memandang ke bawah, tidak bergerak. Hai kawan-kawan, apa khabar semua? Semoga sihat sejahtera selalu. Saya, narator anda, Ceko. Hari ini, kita akan masuk ke dalam salah satu bangunan paling ikonik di dunia. Sebuah mercu tanda yang dikenali seluruh pelosok bumi. Menara Berkembar Petronas, KLCC, Kuala Lumpur. Tetapi di sebalik kemegahannya, tersimpan kisah-kisah yang tidak pernah didedahkan kepada orang ramai. Jika anda sukakan kisah seram seperti ini, tekan butang like dan subscribe. Jangan lupa share dengan rakan-rakan anda. Menara Berkembar Petronas, siapa yang tidak kenal bangunan ini? Mula dibina pada tahun 1992, ia pernah menjadi bangunan tertinggi di dunia sehingga tahun 2004, setinggi 452 meter dengan 88 tingkat dan lebih 29 buah lift yang bergerak setiap hari. Setiap hari, ribuan pekerja dan pelawat memasuki bangunan ini. Menaiki lift-lift tersebut, tidak menyedari bahawa ada kisah-kisah yang berlaku di sini pada waktu malam apabila bangunan ini sudah sunyi. Dan kisah-kisah itu bermula dari mulut mereka yang bekerja di sini. Iswandi, seorang bekas pegawai keselamatan yang pernah bertugas di bangunan ini, berkongsikan pengalamannya yang hingga kini masih membuatnya tidak senang. Tugasnya mudah, meronda di setiap sudut bangunan, menaiki lift ke setiap tingkat, memastikan keselamatan terjaga. Pekerjaan biasa untuk seorang pengawal keselamatan biasa. Sehinggalah malam itu, pukul 1 pagi. Ketika Iswandi melangkah masuk ke dalam lift, pintu tertutup dan bau itu datang. Bau wangi. Seolah-olah seseorang baru sahaja menaiki lift itu dan meninggalkan bau wangiannya. Iswandi tahu lift itu sudah dikosongkan. Tidak sepatutnya ada sesiapa. Jadi siapakah yang meninggalkan bau wangi itu? Dia meneruskan kerjanya, melangkah keluar di tingkat yang perlu dironda, melakukan pemeriksaan dan kembali ke dalam lift.
Pintu lift mula tertutup dan dalam celahan yang semakin kecil itu, Iswandi ternampak seorang perempuan berambut panjang tercegat di hujung koridor, memandang ke bawah, tidak bergerak. Iswandi tak layan apa yang dia nampak itu. Dia terus habiskan rondaannya secepat mungkin. Dan sejak malam itu, dia tak pernah lagi pergi ke tingkat itu seorang diri. Tetapi kisah Iswandi bukanlah satu-satunya. Pernahkah anda rasa ada sesuatu yang tidak kena ketika bersendirian dalam lift? Komen di bawah, kongsi pengalaman anda. Kami ingin mendengarnya. Di tingkat 14 Menara Berkembar Petronas, terdapat sebuah syarikat yang beroperasi dan di sinilah seorang pegawai sumber manusia yang kerap bekerja hingga lewat malam mengalami sesuatu yang membuatnya tidak lagi sanggup bertugas sendirian pada waktu malam. Malam itu seperti biasa. Dia masih di meja, kerja belum selesai. Semua rakan sekerja sudah pulang. Hanya dia seorang yang tinggal. Dan tiba-tiba, dia mendongak dari kerjanya. Di luar tingkap, di tingkat 14, jauh di atas paras jalan, sesuatu sedang berdiri dan sedang memerhatinya. Apa yang dia nampak di luar tingkap 14 ketika itu membuatkan darahnya seakan berhenti mengalir. Seorang pontianak berdiri kaku, memandang tepat ke arahnya. Pegawai itu tak menjerit. Dia langsung tak mampu nak menjerit. Dia cuma duduk kaku di kerusinya. Tak berani bergerak. Tak berani alihkan pandangan. Berapa lama dia duduk kaku di situ? Dia sendiri pun tak tahu. Yang dia tahu, bila semuanya dah habis, dia terus kemas barang dia dan sejak malam itu, dia tak pernah lagi kerja lewat malam di bangunan itu. Namun itu bukan kisah yang paling mengganggu, kerana masih ada kisah ketiga yang berlaku di dalam lift KLCC itu sendiri. Seorang pekerja dan majikannya sedang naik lift bersama-sama bila tiba-tiba satu bau melur yang sangat kuat mula memenuhi ruang lift itu. Bau bunga dalam lift yang tertutup rapat. Bila pintu lift terbuka, majikannya menoleh ke kiri dan apa yang dilihatnya ketika itu membuatkan bulu romanya terus meremang. Di situ berdiri seorang lelaki dengan senyuman paling menyeramkan yang pernah dilihatnya. Senyuman yang tak sepatutnya ada pada wajah seorang manusia. Mereka berdua terus masuk semula ke dalam lift. Tak cakap sepatah pun. Terus tekan butang tutup pintu. Dan sejak hari itu, mereka tak pernah lagi berhenti di tingkat itu. Tiga kisah, tiga saksi yang berbeza. Satu bangunan yang sama. Menara Berkembar Petronas. Dan bila malam tiba,
Apabila lampu-lampu pejabat mula padam satu demi satu, tempat itu seakan-akan berubah menjadi sesuatu yang sangat berbeza daripada apa yang kita lihat pada waktu siang. Sehingga kita berjumpa lagi di Seram Realiti lain kali bila korang naik lift seorang diri pada waktu malam dan tiba-tiba bau wangi itu muncul tanpa sebab. Ingatlah, mungkin korang sebenarnya tidak bersendirian. Ada kisah seram sendiri yang mahu dijadikan video di Seram Realiti? Hantarkan kisah penuh anda ke seramreality@gmail.com atau WhatsApp cerita anda ke nombor yang tertera di description box. Kami tunggu cerita seram anda. Kalau nak support channel ini, boleh tekan butang thanks di bawah video ini. Saya sangat menghargainya. Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, komen dan share video ini kepada teman-teman anda. Yang belum subscribe, klik butang subscribe dan tekan ikon loceng notifikasi agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sokongan anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Seram Realiti.